Tuan-tuan dan puan-puan, para jemputan, kawan-kawan yang dihormati sekalian, termasuk media yang hebat berada di sana. Mula-mula saya ingat mereka sebahagian daripada orang datang dengan ceramah, tapi sedang merakam dengan hebatnya. Selamat merakam. Dan juga abang-abang polis yang juga sedang merakam, dan juga TikTokers semua yang sedang merakam live. Terima kasih kepada semua. Apa khabar semua? Baik. Apa khabar rakyat Malaysia? Baik. Apa khabar orang muda? Baik. Saya mula-mulanya nak perlahan sikitlah Negeri Sembilan ni. Sebab saya dengar cerita UMNO nak masuk, nak bagi can lah sikit. Tapi tuan-tuan, UMNO dijangka bertani 16 kerusi, PH 20 kerusi. UMNO tak mungkin boleh jadi MB. Oh, UMNO apa nak tunggu apa lagi? Tuan-tuan, Negeri Sembilan perlu buat perubahan. Kalau nak perjuangan UMNO itu diteruskan, sokong PN. Mari bersama. Saya akan beri cerita sekejap lagi. No? Cerita sekarang lah, kot lupa orang. Tuan-tuan ingat, masa kita buat mau pakat nasional, ingat tak? Yeah. Semua kita menangis di televisi. Mas yang tiga tu ya? Tak ada lah. Allah. Saya dah ada payok juga. Menangis. Yang saya tengok tangisan yang hebat datang daripada Tok Guru dan juga Presiden UMNO. Menangis. Betul, bertirisan air mata. Tapi air mata yang ikhlas nampak yang kita tu berulang. Air mata seorang lagi, saya nampak air mata bermain-main. Berang rekod lah, kata main-main. Dia pun buat pemindahan mata dengan saya ya. Tuan-tuan, akhirnya tuan-tuan, apa jadi? Menangis kita, orang PAS, orang UMNO menangis sebab berdapat bersama dan sampai berlaku Selangor dengan Polis tak mau lagi. Kalaupun nak berpisah, kami tak mau, kita Polis tak mau, Selangor pun tak mau. Tapi Selangor bila Noh tak bertanding itu, dia jadi pelanggabut sikit. Bila saya tak bertanding, saya bertanding atas tiket PAS Perikatan Nasional, dia jadi kuat balik tuan-tuan. Jadi bila orang melihat UMNO menolak tuan-tuan perpaduan yang kita undurkan bersama, beri syarat, kalau nak boleh kerabuan bersatu. Tuan-tuan, perpaduan tak kena apa? Tak kena ni orang pelik, orang bilang kata apa tau. Tak minyak api apa? Tuan-tuan, perpaduan bersyarat. Bukan sekarang lah. Kerajaan perpaduan bersyarat. Perpaduan ni hanya untuk geng kami. Geng PN tak bersatu padu. Perpaduan apa? Tak boleh pun guna perpaduan. Kerajaan perpaduan. Tetapi perpaduan bersyarat. Agen PS perpaduan, agen PN tak perpaduan. Dia orang dapat peruntukan, kami tak dapat. Saya tak mungkin tu, marah nak mungkin lah. Saya kata yang ada pada saya adalah doa. Sebagai seorang Islam, saya akan berdoa tu supaya perbuatan zalim yang dibuat pada kami, supaya Allah tunjukkan kepada orang yang melakukan kezaliman, ini bukan hak mereka. Ahli parlimen. Bayangkan tuan-tuan, bulan hari raya tuan-tuan, kemudian sebelum tu kita nak bagi bantuan kepada orang-orang, tak dapat kerana dihalang sebab kami PN. Jadi perpaduan, sebutlah kerajaan PH, perpaduan PH, bukan perpaduan. Perpaduan kena masuk PN. Demikian juga perpaduan yang dicadangkan oleh UMNO hanya dengan PAS, tapi bersatu tak boleh. Cukuplah saya cakap tajuk terang. Tapi tuan-tuan, kalau UMNO sedar bahawa UMNO sekarang ni tuan-tuan sedang dihina oleh rakyat. Rakyat hina apa? Tuan-tuan tak hina macam mana? Bila Tony Puah kata kerajaan ini, UMNO ni adalah parti korak. Tuan-tuan, dia sebut parti korak. Malu. Kenapa tak malu? Makan melompak lagi UMNO. Hisham Jalil kata, kalau tak taik balik, kami sanggup jadi pembangkang. Saya kata, jangan apa, kata apa tau. Tapi, apa ni,
Si usah. DAP kata, ada yang dengar cakap telefon. Dia bukan orang penting, tapi dia si usah penasihat. Penasihat kepada Tony, kepada apa tu? Si usah agung satu. Satu usah agung DAP. Penasihat tak penting je mana. Contoh yang paling penting, Allah keluar amaran bahawa kalau cakap banyak, kami akan jadi pembangkang. Keluarlah. Tak payah pergi amaran. Saya tak berhenti cerita. Kita akan pergi amaran. Tak payahlah. Cakap apa? Kalau wali, keluarlah. Kalau anak jantan, keluar. Tapi tak payah. Sekarang ni saya nak beritahu, Kedah, Kelantan, Terengganu, UMNO tak akan menyokong UMNO sendiri. Mereka akan menyokong PM. Situ kita akan menang. Cantik. Di Selangor, UMNO akan menyokong PM. Cantik. Di Pinang, kita sedang bertarung hebat. Tak berincang meriang. Sila-sila kita memerintah. Gerakan. Di Negeri Sembilan, kita datang dulu. Saya berhak lama untuk datang Negeri Sembilan. Sekarang saya datang. Saya datang, saya tak akan berkampung Negeri Sembilan. Mari esok pergi Pinang. Lepas tu pergi Remau. Dan seterusnya. Nak bagi tahu UMNO, inilah masanya nak tunjuk kepada pemimpin UMNO, perbuatan kamu semua salah. Kamu kata dulu, no UMNO, no DAP, no UMNO, no DAP, sampai UMNO menyanyi ho-ho ya ho, apa tak baru lah. Dia kata, apa penyamun? UMNO. Tuan-tuan, kalau masuk di parlimen, masalah ni ingat, masuk di parlimen, masuk di parlimen, UMNO dengan Najib masuk, dia pakai apa? Penyamun, rompok. Dia masuk. Tuan-tuan sampai dua orang tu malu tunjuk kepala. Zahid dengan Najib dihina di parlimen. Siapa yang bangun? Nama satu pentulah saya bangun. Cabar mereka. Tuan-tuan, pertahankan Najib dengan Zahid. Orang lain cakap kat luar boleh lah. Ahli parlimen dia yang boleh pertahan. Kita pertahan Najib dengan Zahid. Dan dimaki oleh siapa? Puan-puan DAP. Sekarang ni kata, masa tu penyamun perompak, penyamun perompak. Sekarang ni kes ni belum salah lagi. Masa tu penyamun perompak, penyamun perompak. Pasal apa sekarang tak salah? Sebab dia join kami, dia ada prinsip lah. Itu jutung kata, kalau join kami ada prinsip. Awak dia ada prinsip lah. Itu tajuk tu akan dibawa di apa Pilah dan Remau. Sebab tu ada 10. Ada 10 sebab. 10 pemberita. Ini nak baca 10. Kalau ini boleh buat 2 mengenai cukup lah. 2. Di 10. 10 kenapa kerajaan ini gagal. Dan bila gagal, kena berhenti lah. Bukan saya kata dia pun, tetapi nak suruh dia berhenti. Dia harap agak orang. Dia kata orang tuduh orang kata nak jatuh saya bulan 8. Dia habar siapa? Habar saya tak kata pun. Saya sebut di panggung tu. Bulan 8! Bye-bye! Saya sebut di panggung. Saya tak kata apa pun. Tapi pemerintah tanya. Bulan 8 tu apa? Bulan kemerdekaan. Tuan-tuan berani adalah bocak sikit. Tuan-tuan apa tu di faham? Dia bocak sikit. Dia kata pelabur. Ini saya nak cerita. Nombor satu tuan-tuan, nombor satu di 10 benda. Nombor satu, kejatuhan ringgit. Tuan-tuan saya mau cek dengan money changer. Kalau nak beli RM4.72, sikit lagi nak jadi ringgit ramah lah, RM5. Tuan-tuan, RM4.72. Kalau nak jual, kalau nak beli duit US, kena RM4.70. Kalau nak jual, nak ambil duit Malaysia, RM4.66. Saya kata, hina ya, kenapa tak boleh? RM4.68 ke? Kenapa jurangnya terlampau biasa? Besar, jual dan beli. Kalau jual dan beli, orang terbiasa RM2.3 ya. Oh, dia kata sebab apa? Orang tak apa pandang tinggi kepada duit Malaysia. Dan dia jangka duit Malaysia minggu ni jatuh lagi. Minggu depan jatuh lagi. Tuan-tuan, kejatuhan ringgit berarti kejatuhan kepada ekonomi. Tuan-tuan, pasal apa pelabur lain tak mau mari? Dia tuduh pelabur tak mau mari sebab apa? Sebab apa ni? Sebab orang nak cuba jatuhnya bulan 8. Pelabur percaya kepada dia saja. Tuan-tuan, tentang bulan 8 tu baru sebut 3 bulan. Dia minta 8 bulan.
5 bulan lepas dia dah jatuh. Saya pun juga tak sampai 3 bulan pun. Saya kata, bulan 8! Bye-bye! Saya. Lepas tu, dia kata, orang nak jatuhkan saya. Tak, duit dah jatuh sebelum perkataan tu keluar lagi. Jadi sekarang ni, alasannya bulan 8 orang nak jatuh. Kami tak sebut. Kalau dia tak sebut, lagi bagus. Sekarang tuan-tuan, pelapor mana nak datang Malaysia, kalau dia tahu bahawa Perdana Menteri itu akan dijatuh bulan 8, berapa dia mari? Dia yang bagi tahu. Kami syok. Terang-terang. Bila dia jatuh, kami naik. Itu saja. Dulu mereka nak, abang polis kata saya nak, saya bukan nak jatuh kerana saya sebut bulan 8. Salah apa? Esok saya sebut bulan 9. 16 September. Bulan apa? Hari Malaysia. Yang tu cakap pun hampa nak gaduh. Ya Allah, buatlah kerja lain. Jangan buat kerja. Ni kita bersyarah. Biasa orang. Kan? Jadi ringgit jatuh tuan-tuan. Muhammad disebut, ringgit jatuh sebab rasuah. Saya kata, macam mana sebab rasuah ringgit jatuh? Saya boleh terkibar-kibar, ya. Saya faham mana apa ni, makna duit jatuh ni. Lepas ni tukar balik, bila berjumpa dengan student, duit jatuh ni sebab persepsi. Itu betul. Persepsi orang tentang Malaysia dia jatuh, maka duit jatuh lah. Bank negara kita sebab ekonomi global yang tak stabil. Saya setuju bank negara. Tapi takkan Malaysia yang jatuh teruk? Kenapa negara lain tak jatuh teruk? Nak cakap ekonomi global ke apa-apa semua jatuh berbunuh tak apa. Tapi hak yang lain steady. Hak kita jatuh. Nak jawab apa? Tuan-tuan, duit lagi jatuh. Barang import makin mahal. Nak ekspor tuan-tuan pun apa ni, tak untung banyak. Jadi tuan-tuan, ringgit jatuh, faktor yang pertama bahawa kerajaan ini gagal menguruskan negara. Dulu dia kata duit ini jatuh sebab hampa banang tak boleh uruskan negara. Betul tak? Betul. Dia kata, sekarang ambil lah balik perkataan tu. Saya tak nak kata kau, saya ni orang baik. Tak nak kata orang. Saya cimulang balik kalau dia kata ini kerajaan banang. Ambillah balik. Tak ada masalah. Tapi kalau diuruskan baik, maka ringgit tak boleh jatuh macam ni. Uruskan baik. Kerja pemula dah ada. Minta tolong ada. Tapi dia pemula boleh lah. Ataupun minta tolong kat Abang Sadong. Boleh. Sebab tu tak jatuh. Saya tak tahu nak dia apa ni, raja pemula kata kalau semua hampa pandai mainlah nasihat. Iyalah, tak ada masalah mainlah nasihat. Takkan dia pergi nasihat buta macam tu. Habak lah jatuh kuasa mana nak pergi nasihat, nak tolong. Takkan nak habak kau orang ramai, nak bagi orang tenang, tak boleh. Sekarang kerajaan sekarang tuan-tuan macam bawa kota bang. Tuan-tuan boleh break dah kota bang tu dalam jalan. Kalau break habislah, bye-bye lah. Tuan-tuan, kebukaan mesti diteruskan. Cuma nak pastikan ada hal yang tuju. Yang kedua, ni barang naik. Di parlimen ada seorang tipi lantai. Tapi kita balik, mana ada barang naik lah. Tipi lantai perempuan. Betul juga tu. Tapi kita balik, barang tak naik. Bukan, ingat tak tipi lantai Kuantan, apa nama tu? Sedar untuk nama, mana dah tahu nama. Sebab apa, mana boleh cakap macam tu tuan-tuan. Yang ni sebut harga berah ni. Saya tukang beli, ajin beli berah lah. Dia bagi kat kawan-kawan saya, tiap-tiap bulan, banjir semua. Dia saya tahu tuan-tuan, bulan 2 tuan-tuan, harga berah 5 kilo lain. Lepas tu harga berah dia lain, saya kata kenapa hampa naik harga 5, sampai dekat sengit. Kalau nak naik pun naik 5 kupang. Dia pun cerita lah, dulu untung 5 kupang. Sekarang tinggal dua kupang tak boleh modal, kena tolong kami, jadi jenuh. Jenuh nak kata apa lagi dah. Tapi saya nak bagi tahu harga barang naik. Semua naik. Ayam simen dia berkata, nak bagi subsidi simen pun naik. Lepas ni susu formula naik. Tuan-tuan, rakyat susah. Tapi saya nak bagi tahu, saya ulang macam cara mereka nak.
Kalau kami memerintah, semua ini dapat dipastikan kembali balik stabil. Dia tahan nanti dia pun ambil cakap macam tu. Aku kata Tan Sri Muhyiddin, Tok Guru dah pesan dah bahawa ini yang kita akan lakukan. Bahawa benda yang pertama kita akan fokus kepada ringgit, yang kedua harga barang, sebab melibatkan rakyat. Kami pejuang rakyat. Nombor tiga, tuan-tuan pelabur jual saham lari keluar. Apa nak jawab ni? Pelabur jual saham lari keluar, saham kita jatuh. Siapa nak jawab? Setiap minggu pelabur jual saham lari keluar. Tuan-tuan, bila tahu pelabur lari, pasaran saham jatuh, berarti ekonomi kita akan terkesan. Ini nak buat macam mana? Pelabur akan tunggu di sini, dia tengok kerjaan baik. Tuan-tuan, bila memerintah saja, apa dia buat? Dia bercerita dulu. Suara khabar antara bangsa, channel antara bangsa, bahawa dia akan lawan rasuah, dia lawan ekstremism, perkauman, agama. Tuan-tuan, pernah ada orang pah piajar supaya doa bagi orang itu mati cepat? Ada tak? Pernah ada orang bersatu aja? Ini orang Islam. Pernah ada? Tuan-tuan, kita doa untuk minta Allah mati cepat. Pernah tak? Tapi ada seorang orang mereka, tuan-tuan, Zaki Yamani. Ya, dia nama dia. Tuan-tuan berdoa sebagai Tok Guru dengan Tok Mazah, mati cepat. Itu ekstremis agama. Tuan-tuan, kami tak pernah. Kerajaan PAH yang memerintah di Kedah, Kelantan, Terengganu, tuan-tuan, mempunyai sikap toleransi yang tinggi kepada agama. Orang yang kuat agama, sikap toleransinya tinggi. Saya tak tahu saya kuat ke agama atau tidak, tapi saya tahu saya cukup toleransi tinggi sebab saya faham agama. Orang yang faham agama, toleransinya tinggi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat toleransi yang cukup tinggi. Jiran baginda ialah Yahudi. Yahudi sakit tiap-tiap hari dia pergi melawat. Sampai Yahudi kata, kalau engkau ni sama seperti Muhammad yang selalu melawat aku, dia kata, itu yang terbaik. Dia tak tahu orang yang melawat dia tu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila dia ketahui, tuan-tuan, dia terus memeluk Islam dan dia mati. Saya nak beritahu tuan-tuan, Islam ialah agama akhlak kemuliaan, bukan ekstrim. Ekstrim tak ada, tapi dia pun wujudkan perkataan ekstrim agama. Siapa yang ekstrim agama? Duk sebut dia tiap hari. Siapa ekstrim agama saya lawan? Siapa dia? Yang ekstrim agama dah ada jabatan berhenti. Lawanlah dia. Wujudkan keadaan kurnia ada ekstremis agama. Kemudian kata ada ekstremis perkauman. Siapa dia yang ada ekstremis perkauman? Di Malaysia, undang-undang membenarkan kita tubuh parti politik berdasarkan kaum. Orang Cina tubuh parti politik kaum. Dia memperjuangkan terutamanya ialah pendidikan, education, MCA. UMNO parti yang bercorak perkauman. Tentang dibenarkan undang-undang sebab dia pernah perjuangkan nasib bangsa. Jadi kalau nak tuduh kata orang bercakap perkauman, siapa cakap perkauman? Siapa dia? Amin jenak dalam. Ini wujudkan keadaan, benda yang tak ada, kita wujud pergi ada. Hari pertama dan seterusnya jadi pemimpin, bukan catuk meletakkan hala tujuh negara, tapi bercerita saya akan lawan isteri agama, saya akan lawan isteri perkauman, saya akan lawan korupsi. Benda yang tak ada diadakan, sehingga orang hilang confident kepada kita. Itulah jadi sekarang. Bila diadakan, apa jadi? Telang kabut berkecamuk sekarang. Mesti dipulihkan. Pelabur jual saham lari. Yang keempat, elektrik nak harga apa ni, masa Mianti dah sebut tadi, dia kata duduk sambil lepas lembu, kata Allah nak elektrik naik pula lah. Tuan-tuan, rata-rata orang sebut ini menunjukkan keluh kesah rakyat. Kalau ada PRU sekarang, satu Malaysia makan habis. Senang beritahu. Nasib baik PRU, lama lagi. Tapi tak apa, bagi nak mudi dulu. Ni kita mesti tawan
untuk menunjukkan bahawa kami sudah hampir dengan Putrajaya. Negeri Sembilan dengan Selangor mesti menang. Mahalah kawan-kawan UMNO, tak apa. UMNO yang kami tahu, di antara yang akan menyokong kami yang kuat di UMNO, sokong kami. Jual UMNO pun tak ada. Kalau UMNO kalah, itu menunjukkan kehormatan kepada UMNO. Ni graduan nak komplain ni. Graduan di komplain, dia kata dia pepeluk tak ada kerja. Graduan komplain. Graduan muda komplain. Orang menyanyi macam-macam buat apa ni? Macam-macam apa ni? Apa? Tanah dan lain-lain lagi, tapi mereka tidak ada kerja. Makin meningkat. Patutnya fikirkan cara untuk memberi pekerjaan kepada graduan. Saya dah ada banyak dia 13 benda. Saya sebut apa tu? Apa? Yang akhir sekali ya, no? Sebab kalau sebut semua pun kacau ya, no? Akhir sekali tuan-tuan, tuan-tuan ingat tak? Bila Pak Jokowi datang, kan? Datang, tiba-tiba bila Pak Jokowi balik ke Indonesia, media Indonesia raikan, tulis macam-macam kejayaan Jokowi yang hebat. Tapi di Indonesia dia tak sebut, dia tanda tangan apa? Dia kata saya tak serah amalah. Ya, tapi serah apa? Tentu ada titik-titik sebab di sebalan dia ada titik-titik. Titik mana yang diserahkan? Kena cerita, rakyat nak tahu. Kenapa media Malaysia? Saya nak tanya. Kenapa media Malaysia tak raikan apa ni, apa yang telah berlaku? Media Malaysia diam sebab mereka tidak ada detail. Saya minta supaya dilihat tentang perjanjian ini, apakah menguntung kita ataupun tidak. Yang paling penting di Indonesia, media huyuklah sebab Jokowi telah berjaya. Dia tak tahu apa. Cukup orang? Kado? Cukup lagi satu, cukup boleh? Lagi satu boleh? Kajian sekarang flip-flop. Orang lantai sebut klok klik, klik klok, klik klok, klok klik. Dia tukar dia tiap hari, you know. Tuan-tuan, dulu dia kata, kita mahu atas hasutan dihapuskan kebebasan bersuara. Sekarang ni kami nak bersuara, harta pun tak ikut ni. Ikut harta nak tengok apa kami kata. Tak ada langsung kebebasan suara. Puak-puak kami lah yang betul ni kau berani cakap. Tapi orang lain tak boleh cakap. Sebab apa? Kebebasan bersuara telah ditiadakan dan atas hasutan tidak dihapuskan. Sampai Menteri Komunikasi, kawan baik saya, kita kena sebutlah Menteri, Menteri Komunikasi, pasal apa hang bagi amaran? Sekali lagi polis main depan rumah. Saya ada kereta. Larat atau polis beri datang berapa juta rakyat Malaysia, berapa juta rumah nak pergi. Ada pula orang bercakap kononnya polis datang rumah. Kita bercakap apa? Atas hasutan kita hasut apa? Kita beritahu kerajaan sekarang gagal bertukar-tukar fikiran. Tiap-tiap hari kalau Perdana Menteri cakap, saham jatuh, duit jatuh. Dia cakap dia, saham jatuh, duit jatuh. Tuan-tuan sekarang Perdana Menteri yang terbaik, duduk diam sejak seminggu. Kut duit boleh naik balik. Kut saham boleh naik balik. Saya percaya saham boleh naik balik. Raja pemula duduk diam. Menteri Komunikasi duduk diam. Hampa duduk diam seminggu ya, minta tolong. Tapi kalau duduk diam seminggu, dia tengok tak naik ya, menunjukkan bahawa hampa dah gagal dah, tak payah. Hampa duduk diam, hampa saham jatuh. Hampa buka mulut pun jatuh. Jadi hampa dah gagal. Dengan itu kita berjumpa lah bulan 8 nanti, bulan kemerdekaan. Cukup lah, terima kasih banyak-banyak orang Negeri Sembilan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya melancarkan jentera Pilihan Raya Perdisen pada malam ini. Jumpa lagi.